bersua kembali. Perbadanan Kemajuan Filem Nasional Malaysia, FINAS, memohon pertimbangan Majlis Keselamatan Negara MKN untuk diberikan kelonggaran bagi aktiviti penggambaran dijalankan di kawasan PKP. Langkah proaktif tersebut demi memastikan ekonomi industri kreatif tidak terjejas. Pengerusinya Zakaria Abdul Hamid dalam kenyataannya memberitahu FINAS juga telah menghantar kertas cadangan prosedur operasi standard SOP penggambaran dalam studio kepada pihak MKN. Setakat ini, bahagian pembangunan kandungan Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia, KKMM, masih belum menerima maklum balas daripada MKN. Sehubungan itu, FINAS berharap MKN memberi pertimbangan sewajarnya dengan sekurang-kurangnya membenarkan aktiviti penggambaran dijalankan dalam premis tertutup dan studio merangkumi drama, telefilm, live streaming, dokumentari dan sitkom tanpa penonton berdasarkan asas-asas pertimbangan yang dicadang. Baik saudara, untuk memeriahkan lagi sambutan Tahun Baru Cina, Tenaga Nasional Berhad TNB telah menghasilkan sebuah filem pendek berjudul Niantastic New Start. Selain mengimbau semula cerita rakyat mengenai raksasa mitos Nian, pengarah berkaliber Kwek Xiao Chuan juga menggunakan tema tradisi raksasa yang mengganggu manusia pada setiap malam Tahun Baru menerusi pelbagai aksi luar biasa dan penuh jenaka. Menurut Ketua Pegawai Perkhidmatan Korporat TNB, Muhammad Arif Zainul, menerusi kenyataannya berharap filem ini dapat mencetuskan tenaga positif terhadap sambutan Tahun Baharu yang berikutan pelbagai cabaran yang dihadapi akibat pandemik COVID-19. Ia juga untuk memberi inspirasi kepada orang ramai dalam meraihkan perayaan dengan semangat kegembiraan dan perpaduan. Filem pendek ini mengisahkan penduduk kampung yang ketakutan pergi mengembara bagi mendapatkan pertolongan seorang maha guru yang bijaksana untuk mengalahkan Nian demi mengembalikan keharmonian dan kesejahteraan kampung mereka. Bagaimanapun, mereka akhirnya terkejut setelah mengetahui kuasa mengalahkan raksasa tersebut adalah dengan cara bersatu sebagai satu komuniti serta mempamerkan semangat kegembiraan. Filem pendek ini boleh ditonton di laman YouTube Tenaga Official.